nak tambah sikit apa yang saudara KJ cakap. Tadi yang saudara KJ cakap, yang pasal talam ni KJ, yang beli tanah, dia bukan beli tanah, dia beli air. Itu tanah di Indonesia. Ni Menteri Besar Selangor, penasihat ekonomi dia Anwar Ibrahim, sehingga dah bengong lagi. Sebab ni KJ, saya mesti minta YB Sulaiman. YB Sulaiman besok saya minta pemuda Muhammad ikut YB Sulaiman. Kita bawa reporter, kita nak tunjuk tanah yang dibeli oleh kerajaan negeri Selangor daripada talam. Salah satunya tanah di UNICEF. Sebelah sini tanah ni. Tanah UNICEF ni tuan-tuan dan perempuan, penilaian dah buat. Penilaian buat 139 juta. Nilai tanah UNICEF dah lebih daripada 400 hektar. Penilaian buat 139 juta. Kalau tanah 139 juta, mengapa kerajaan negeri beli daripada talam dengan harga 181 juta? Ha, tanah 139, beli 181. Ini berniaga apa ni? Bermakna 42 juta rugi. Mana pergi 42 juta? Kalau barisan yang buat, dia mesti kata itu rasuah. Rasuah pemimpin BN. Hari ini kita nak minta Menteri Besar jawab, kemana pergi 42 juta ini? Mengapa beli tanah lebih mahal daripada tanah yang dinilai? Tanah pula ini jurisdiksi ini dalam Perlembagaan Negara lombong semua tu. Hari ini pasir dah habis, tanah liat pun dijual dekat junta habis hari ini tuan-tuan. Tanah liat pun dah jual. Itu tanah yang kat sini. Ada satu lagi tempat, namanya Danau Putra. Pun sama, tanah ada 4 plot A, B, C, D. Tanah tu kalau kita pergi, lebih kurang tanah UNICEF, dipenuhi air, tak apa. Beli air tak apa. Tetapi yang bodoh ya, yang bodoh ya, tanah dia beli, kerajaan negeri beli pada talam, daripada talam, 1 ekar RM15. 1 ekar RM15. Eh, 1 kaki RM15. Baru-baru ni, daripada 4 plot, ada 1 plot B kena lelong. Bila bank lelong plot B ni, harga tanah 1 kaki RM5. Kita beli, kerajaan negeri beli RM15, bank lelong RM5. Ini contoh. Dia tak boleh jawab bab talam, dia tak boleh jawab, dia membohong. Isu talam ni kita dah bangkit tahun lepas. Dia janji dalam dewan nak bagi kertas putih pada tahun 2010. Sekarang dah tahun 2012. Bangkit lagi isu talam. Oh, baru dah nanti audit. Nanti audit pula, audit antarabangsa. Audit antarabangsa dia dah nanti. Sekali lagi Menteri Besar Selangor memandang rendah kebolehan anak watan dalam negara kita. Sini semuanya pembohong. Isu UNICEF, kita nak tanya. Nah, UNICEF ni akan jadi gajah putih. Waktu kita memerintah 2008, UNICEF untung. Pelajar ramai 15,000 lebih. Hari ini UNICEF pelajar kurang dan terhutang 400 juta. Saya tak nak bagi tahu berapa ratus juta. Tapi saya nak bagi tahu Menteri Besar, saya ada laporan audit yang lengkap. Laporan audit ni pun YB Sulaiman dah tunjuk dengan Menteri Besar dalam dewan. Sebab saya bagi YB Sulaiman. Bila YB Sulaiman tunjuk laporan audit, dia terkelip-kelip, dia tak boleh nak jawab. Tak boleh nak jawab. Sebelum itu dia kata dia nak bentangkan laporan audit UNICEF pada bulan Ogos. Untuk apa? Dia dah sign laporan audit. Kita ada salinan. Menteri Besar dah sign. Pegawai kawangan negeri dah sign. Terbukti UNICEF terhutang beratus juta. Mengapa dia nak sembunyikan fakta? Ini kalau kata pendidikan percuma ni, Yayasan Selangor, saya nak beritahu tuan-tuan dan puan-puan, waktu kita memerintah, Yayasan Selangor ni ada bagi pinjaman. Pinjaman macam pinjaman PTPTN. Anak-anak Selangor yang mana tak dapat pinjaman PTPTN dapat pinjaman daripada Yayasan Selangor. Tetapi mulai tahun ini,
Yayasan Selangor dah tak bagi pinjaman. Bagaimana dia kata nak bagi pendidikan percuma? Kalau nak bagi pendidikan percuma, mula dengan UNSEL. Sebab UNSEL ni FPTS. Bukannya FPTA. Kuasa kerajaan negeri. Buktikan dulu di UNSEL. Tapi dia tak boleh buat, tuan-tuan. Jadi oleh itu saya tak ada masa nak cakap. Saya hanya nak menguatkan hujah. Dan saya nak beritahu pada tuan-tuan dan puan-puan. Kita di Tanjung Karang ni, YBKJ, insyaAllah. InsyaAllah saya yakin dengan sokongan daripada pengundi Melayu, pengundi India, pengundi China, saya yakin Parlimen Tanjung Karang kita akan menang. Dua perempatan kita akan menang. Dua Sungai Buloh kita akan menang. InsyaAllah. Tapi kalau kita je menang pun tak boleh juga. Sekarang ada pun kita menang 3-3. Karena itu kita akan bekerja keras nak memastikan bukan saya Tanjung Karang kita menang, tetapi Selangor kita mesti ambil balik daripada kerajaan pembangkang yang akan memusnahkan negeri Selangor ini.